Hai, assalamualaikum semua. Welcome back to my channel Amin Kamek. So, hari ni aku ada kasut yang agak special, kasut yang agak unik. And bagi aku kasut ni is like masterpiece lah untuk aku. Sebab lawa kasut ni. So, kalau kau nak tahu kau siapa, jom kita unbox. What is this? I'm a cartoon? Meep. What's up, Doc? Down, miss. I looked up, and it's about that time. You know. It's about that time. I looked up, and it's about that time. Hey. It's about that time. Yeah, yeah, yeah. Ready, set, go. Had to let them know that I'm saying whoa. I looked up, whoa. And it's about that time. Yo. It's about that time, it's about that time. Keep my head up, stack my bread up, bread up. And never let up, I'm whipping, huh. My palms itching. I'm in the kitchen, cooking heat up. Don't get beat up, you hear the beat though. I eat up, I gotta re-up, I'm going keto. Okay, kalam dia ada tulis Space Jam, A New Legacy and all related character and element Warner Bros. Entertainment, blah, blah, blah. Okay, jom kita tengok kasut dia. Okay, ni kasut apa? Inilah dia. Fuh. This is LeBron's X Space Jam Wild E versus Roadrunner. Nice. Sangat-sangat nice. Kasut ni memang tak tahu lah. Aku tak minat kasut LeBron, tapi bila dia collab dengan Space Jam ni, first impression aku kat kasut ni memang ish, lawa tu. Kita tak pergi sebelah, tak pergi sebelah. Nice. Jap, ni tak tepi dulu. Jangan serabut-serabut. Alright guys, so we back at the shoes. Okay, sekarang ni kat depan aku ada LeBron's X Space Jam. Huh, memang cantik lah kasut ni, geng. Kau tengok, sebelah lain, sebelah lain. Kau tak kerasa kasut ni macam masterpiece? So, jomlah kita review secara lebih dekat apa yang ada kat setiap kasut ni, eh. Alright, untuk pair yang belah kiri ni, okay, kita boleh tengok dekat atas ni, dekat tang dia dua-dua ada Tune Squad punya apa? Tune Squad punya logo kat sini. Yang ni bukan sulam, eh. Yang ni dia tampal plastik Tune Squad kat sini, tampal getah plastik ni. Memang nice lah detailing dia, memang cantik. Korang boleh tengok dekat sini, dekat swoosh dia sangat-sangat unik. Dekat swoosh dia ada macam apa? Mungkin swoosh ni melambangkan karakter ni lah, karakter Wild E ni. Kat sini. Memang nice lah, kau tengok swoosh dia. Lepas tu kat sini ada kalau kau tengok kartun Lonely Toast ni dulu, kartun apa, Wild E ni, dia suka lari tau. So bila dia suka lari, kat sini akan ada dia punya dia tulis yuuu macam tu. So dia kena lah dekat karakter kasut, setiap kasut ni. Jadi kita tengok kasut yang Roadrunner tu pula. And then apa lagi nak tengok? Okay, kat belakang ni ada logo LeBron. Kat bawah tang dia ni ada tulis HAB. Sebab apa? Sebab aku pun tak tahu, aku tak tengok sangat cerita dia. Aku tahu just basic yang Wild E ni dia suka lari-lari sana. Mungkin masa cerita tu Wild E ni selalu dalam kesusahan kot. Yang tu yang dia tulis HAB tu. Okay, paling best part lah. Best part dekat kasut ni, aku suka dekat dia punya ni. Dekat dia punya insole dalam ni ada karakter tu. Kat dalam tu kalau korang tengok ada karakter Wild E ni lah. Alright, next kita tengok dekat pair belah kanan pula. Pair belah kanan ni kita panggil dia Roadrunners. Roadrunners ni, kau tengok sama je. Dekat atas ni dia pakai macam emblem. Aku tak tahu lah nak panggil getah ni apa. Macam ada logo Tune Squad kat sini kan. Memang sama lah, dia jenis timbul. Okay, lepas tu kau tengok swoosh dia. Swoosh dia cantik. Swoosh dia kat sini macam ada cloud effect kat situ kan. Ini mungkin sebab apa, Roadrunner bila dia lari dia keluar awan. Mungkin dia buat effect macam tu lah. Kan ni macam biasa ada logo LeBron, tapi dia letak colour pink. Yang tadi colour biru, colour biru cair. And then kat sini dia letak logo LeBron colour biru, colour pink. Lepas tu kat dalam ni ada karakter dia. Inilah dia, Roadrunner. Nice kan? Detail dia memang cantik lah. Aku memang suka kasut ni. Detail dia memang luar dalam 360. Best lah. Okay, lepas tu yang paling best kat dalam ni pun ada juga karakter tu, Roadrunner tu sendiri. Tu cantik kan? Dia memang, bagi aku kasut ni memang cantik lah. Macam cakap tadi, detail dia 360 lah. Daripada luar sampai ke dalam, memang nice.
Alright guys, aku rasa tu je untuk video kali ni. Aku tak ada banyak sangat nak cerita pasal kasut ni. Aku just nak cakap this is masterpiece for me. For me, bukan for you. Tak tahu apa korang rasa kan. Okay, korang boleh komen kat bawah pendapat korang kasut ni. Pendapat korang tentang kasut ni. Belah mana yang lagi korang suka ataupun overall kasut ni. Kenapa korang suka kasut ni dan kenapa korang tak suka kasut ni. And then jangan lupa turn on notification button. Kita jumpa lagi kat dalam video seterusnya. Bye. Assalamualaikum. And it's about that time, you know. It's about that time. I look up, and it's about that time. Hey. It's about that time. Yeah, yeah, yeah. Ready, set, go. Had to let 'em know that I'm saying whoa. I looked up, whoa. And it's about that time. Yo. It's about that time. Keep my head up, stack my bread up, and never let up. I'm whipping, my palms itching. I'm in the kitchen cooking heat up. Don't get beat up. You hear the beat though? I eat up. I gotta re up. I'm going keto.